memanfaatkan Ramadan ini dengan sebaik mungkin, yang mana kita tahu banyak fadilat dan juga manfaat ataupun benda-benda ataupun ni peluang yang datang setahun sekali ya. So memburu Lailatul Qadar kan, malam Al-Qadar, satu benda yang besar. Banyakkan baca Quran kan, banyakkan ibadah, so dan sebagainya lah. Alright. Jadi insya-Allah sama-sama kita habiskan kata pecutan terakhir Ramadan kita pada tahun ini dengan sebaik mungkin, dan mudah-mudahan saya doakan kepada semua pendengar-pendengar, follower-follower yang bersama-sama kita pada tengah hari ini akan dapat melalui Ramadan yang lebih baik pada tahun ini berbanding tahun-tahun sebelumnya lah. Okey. Baik. Jadi saya mohon kepada sahabat-sahabat, rakan-rakan, kawan-kawan yang bersama-sama dalam sesi live pada tengah hari ini, minta tolong share sesi ini supaya lebih ramai yang mendapat manfaat daripada konsen saya pada tengah hari ini. Jadi sebenarnya saya pun dah lama dah tak live, sibuk dengan urusan-urusan kerja dan sebagainya. Jadi insya-Allah kita mulakan hari ini insya-Allah dengan sesi perkongsian dengan tajuk 5 fasa kerjaya. Slide tu Dida. Okey, baik. Slide tak berjalan. Okey. Alright, jadi salam perkenalan, pada siapa yang pertama kali mengenali ataupun bersama-sama dengan live saya. Nama saya Mursyidi, menetap di Kertih lah. So bersama dengan iPetro Academy since 2000, penubuhan iPetro pada tahun 2015 lah. Jadi saya menetap di Kertih, tapi main office iPetro Academy, iPetro ni sebenarnya di Melaka lah. Alright. Jadi banyak benda yang topik yang saya tentu adalah tentang kerjaya, tentang technical knowledge, dan kami juga ada bangunkan yang kita namakan sebagai API Masterclass, basically untuk piping berjaya dengan tank yang buat masa ni kita dah ada, di mana kat situ kita terangkan the basic, orang kata apakah knowledge ataupun skill utama yang kita kena mahir, especially siapa yang ada bidang maintenance dan juga inspection. So selain daripada saya buat kerja-kerja melibatkan consultancy in mechanical, saya juga banyak buat kerja-kerja asset integrity. Kita ada juga buat sekarang ni teknologi baru, kita gunakan drone. Saya juga certified drone pilot lah, ambil lesen kat Australia dulu, dan part time mengajar kat Nanyos lah. Tu sikit sebanyak berkenaan dengan background saya lah. Ada backdrop slide kat belakang tu, dia kacau. Alright, jadi tuan-tuan, siapa yang masih belum follow lah, silakan akaun LinkedIn saya, Ayal Mursyidi Muhammad, dan juga FB dan juga Instagram lah. Jemput. Alright, terima kasih Dejo Mukti ya. Alright. So sedikit latar belakang lah. Saya start kerja pada tahun 2007. Alright, habis belajar di University of Auckland, New Zealand. Ini projek pertama yang saya jaga lah. Kalau tuan-tuan nampak pakai baju kuning, macam maskot DG tu, itu projek pertama saya jaga. Lube base oil project lah. Kilang lubricant yang pertama, seumpamanya dalam Petronas lah. Di Melaka. Alright, so saya buat construction, commissioning, and then terus kepada maintenance lah. Lepas tu saya pergi pada turnaround. Ini fasa awal-awal lah kerja di Melaka Refinery. And then next one 2014 saya start iPetro. Waktu tu saya start buat freelance sebagai API inspector. At the same time saya di samping saya bekerja, saya juga ada banyak mengajar lah. So di IPT dan juga di Instep dan juga kepada Dosh, ada juga gambar yang kita pergi sampai ke Vietnam lah, di Petro Vietnam. Alright, jadi kita akan terus kepada topik yang kita nak bincangkan pada hari ini. Sekarang ni dah ada dalam 15 orang live bersama saya. Jadi minta bantuan tuan-tuan, siapa yang dah join bolehlah kongsi-kongsikan link ni supaya lebih ramai yang mendapat manfaat lah. Jadi antara benda yang saya tengok niche yang evergreen lah sebenarnya, selain daripada isu buat duit ataupun bisnes, sebenarnya kerjaya lah.
rata-rata daripada kita kebanyakannya akan masuk fasa kerjaya selepas habis belajar. Okay, sama ada lepasan SPM ataupun lepasan sijil ataupun lepasan diploma ataupun lepasan ijazah lah. Okay. Jadi sebenarnya ramai daripada kita akan menjadi tenaga kerja lah. Okay. Jadi that's why topik yang kita bentangkan yang saya suka kongsikan dalam kaitan dengan kerjaya lah. Alright. Jadi untuk hari ini topik kita adalah 5 fasa kerjaya. Okay. So yang ni adalah orang kata fasa kerjaya ataupun career stage yang konvensional lah. Okay. Kalau buka buku-buku teks lama, misalnya rujukan saya dekat Fundamental of Human Resource Management lah. So tuan-tuan boleh Google je ni, kita ada dia punya slides ni lah. Okay. Jadi saya tengok slide ni menarik dan saya kongsikanlah pada sesi live pada hari inilah. Okay. Jadi kalau tuan-tuan tengok dari segi pengenalan, okay, traditionally career development program help employees advance within the organization. This is traditional, biasanya dulu-dulu. Okay. Tapi sekarang, today, pada hari ini, each individual must take responsibility for managing their careers. Yang ni yang kita kata individual career development, personal development, okay? Ataupun kita sendiri yang perlu take charge, yang perlu take responsibility kepada pengurusan kita punya career. Dulu kita masuk dalam company yang uruskan. Tapi sekarang tidak lagi lah. Okay? Jadi di sini poin pertama yang saya tekankan adalah you are the pilot of your career. Okay? Kita yang memandu ke mana kita nak pergi dalam kerjaya kita lah. Okay? Sama ada nak naik ke atas, ke bawah, ke tepi, ke kanan dan sebagainya. Sebenarnya you are the pilot lah. So kalau kita bayangkan kapal terbang, nak menghala ke mana tu sebenarnya ditentukan oleh pilot. Okay? So kita sendiri adalah pilot kepada kerjaya kita lah. Okay. Jadi ini yang saya katakan 5 fasa kerjaya lah. Alright. Jadi kalau tuan-tuan tengok kat sini dia ada yang pertama adalah kita start. Biasanya kita akan start kerjaya dalam umur 20-an lah. Alright. So 20-an sampai ke umur 25 itu adalah fasa exploration. Kita akan try cari, explore. Okay. Itu adalah fasa yang pertama, iaitu exploration. Okay. Kita mencari. Okay. Fasa yang kedua adalah establishment. Kita nak mengkukuhkan kedudukan kita, establish. Okay. Yang ketiga adalah mid career. Kita berada di tengah-tengah fasa kerjaya lah. Okay. Jadi yang keempat adalah late career dan yang kelima adalah decline. Okay. Jadi kalau tuan-tuan tengok dekat situ, sebenarnya fasa exploration ni adalah fasa transisi daripada waktu kita sekolah kepada fasa bekerja. Okay. So itulah fasa dekat pertama, exploration. So kalau kata lepasan SPM, maybe umur 18 tahun, dia dah start kerja. Okay. Kalau kata lepasan sijil, 19 tahun, ataupun lepasan diploma, 20 tahun. So in general, kita letak dalam fasa 20 sampai 25, ni adalah fasa kita nak try. Maybe kita start jadi technician, kita start jadi helper, kita start jadi masuk bidang oil and gas, try masuk power plant, try masuk petrochemical, kita try banyak benda. Alright. So itulah fasa exploration. Okay. Maksudnya kita fasa berubah daripada fasa di sekolah kepada fasa kerja. Okay. Fasa yang kedua adalah fasa establishment, getting first job and being accepted. Okay. So yang ini adalah kita dah masuk dalam satu industri atau masuk dalam bidang kerjaya tersebut dan kita memperkukuhkan kita punya kedudukan di situ. Okay. And then lepas tu adalah fasa mid career. Jadi mid career ni adalah fasa yang establishment ni penting. That's why saya tekankan tentang establishment punya phase, iaitu antara umur 25 sampai 35. Ini adalah fasa yang kritikal antara umur 25 sampai umur 35. Okey. Jadi tuan-tuan kena fokus you punya development dekat sini. So apa yang you buat umur 25 sampai 35 ni akan menentukan you punya trajectory ataupun you punya graf tu sama ada naik ke atas ke, okey, ataupun graf akan mendatar, okey, ataupun graf akan menurun. Okey. So ini semua akan bergantung kepada fasa 25 ke 35 tahun, 10 tahun pertama kerjaya kita. Okay. Jadi that's why fasa ni yang kita kena memberi penekanan, especially orang yang masih umur range ni lah. Okay. Dan antara benda penting yang biasa saya tekankan kepada anak-anak murid adalah berkenaan dengan technical knowledge. Jadi benda yang penting, yang besar, yang di awal kerjaya ni adalah kita kena menguasai the technical. Dan kita ada benda yang spesifik, benda yang general. But we need to understand in term of the technical. So ini especially untuk engineering lah. Okay. Siapa yang bekerja dalam bidang engineering. Okay. So next one adalah mid career. So ini akan menentukan macam mana persiapan kita ke establishment ni akan menentukan macam mana pergerakan kita dekat mid career. Sama ada kita akan naik
kita akan mendata sama je ataupun kita akan menurun. Okay? So that's why dekat mid career tu dia akan berubah kita punya path lah, sama ada kita akan naik, mendata ataupun menurun. Okay? Kesan dia pada late career. So late career ni di hujung usia lah sampai ke umur pension lah. Okay? Jadi lepas pension decline ni maksudnya kita dah makin tua lah. So maksudnya kalau orang Islam ni dah semakin tua ni maksudnya dah beringat-ingat lah kan. So dah tak lama lah. Okay? Jadi bersedia-sedialah untuk menemui pergi ke fasa seterusnya. Okay. Jadi ini adalah career stage yang tradisional. 5 fasa kerjaya yang tradisional. Okay. Exploration, establishment, mid career, late career dan juga decline. Okay. Alright, so saya terangkan sikit sebanyak di fasa-fasa yang ada ni lah. Okay. So kalau tuan-tuan tengok dekat fasa traditional career stage, dekat exploration. Okay. So exploration ni include schools and early work experience such as internship involved. Such as internship. Jadi ini fasa kita start masuk kerja ataupun kita masih belajar dan start pergi buat praktikal lah. Okay. Pergi buat orang kata training ataupun latihan industri. Okay. Jadi kat sini kita trying out different fields. Okay. Contoh macam saya pernah praktikal dekat Petronas Dagangan, bottling plant. Okay. 2 minggu. Lepas tu saya tukar pergi ke MSE. Dulu Malaysian Shipyard. Dulu nama MSC, sekarang dah nama MMHE lah. Okay. And then second time yang seterusnya saya praktikal dekat Petronas Amonia. Okay, sebab apa? Sebab waktu tu memang kita dah tahu dah. Waktu tu saya dapat tajaan belajar daripada Petronas, memang kita nak masuk oil and gas. Jadi kita try lah oil and gas, kita ada downstream, kita ada marketing, kita ada refinery, petrochemical dan sebagainya. Okay? Jadi kita try out different fields. Okay? Discovering likes and dislikes. Kita tengok apa yang kita suka, apa yang tak suka kan. Apa yang menarik, yang seronok kita bekerja kan, excitement yang kita dapat kan, ataupun benda ni kerja kat sini bosan kan. Jadi kita nak tahu benda apa yang kita suka dalam bidang kerja tersebut, benda apa yang kita tak suka lah. Okay? So at the same time kita akan discover lah kita punya interest kita, minat kita, ataupun benda yang kita suka, benda yang kita tak suka. Alright? And then yang ketiga adalah forming attitudes toward work and social relationship patterns. Ini benda-benda yang memberi kesan. So attitude kita sebenarnya bergantung kepada fasa exploration ni lah. Okay? Jadi that's why antara benda penting yang ditengok, yang dilihat oleh majikan sebenarnya adalah attitude. That's why attitude ni benda yang kena jaga. So especially yang anak-anak muda kan, yang kata darah muda kan, bersemangat dan sebagainya kan, kerja nak marah kan, semangat membara kan. Tapi kita kena lihat dari segi attitude. Kita nak attitude yang bagus, yang mana attitude yang bagus ni akan membantu tuan-tuan nak lepas interview kan, dapat masuk kerja kan, dapat beli company-company yang bagus dan sebagainya lah. Okay? So ini adalah fasa pertama iaitu exploration, fasa fasa explore lah, kita menelusuri dan mencari jalan-jalan, peluang-peluang yang ada. Okay, explore. Alright, so fasa yang kedua, ini fasa yang paling penting pada saya adalah fasa establishment. Yang ni kalau saya tengok umur range ni adalah kita umur 25 sampai umur 35. Dan ini adalah range yang orang kata targeted lah, yang mana yang saya nak bantu. Saya nak bantu tuan-tuan yang berada dalam fasa ini. Okay? Sebab apa dekat fasa ini kita dah kenal sedikit sebanyak, kita dah ada pengalaman kerja, pengalaman internship. Kita nak cari kerja yang kita establish, kerja yang kita nak, yang akan membantu kita grow kita punya career kan. That's why saya selalu tanamkan mindset kan. Always think about career, orang kata ada growth mindset. Growth mindset berbeza dengan fixed mindset kan. Fixed mindset ni daripada dia akulah macam ni kan. Itu dah takdir aku tak boleh nak jadi lebih baik. Sebenarnya kalau kita ada growth mindset, sebenarnya kita boleh capai apa sahaja yang kita nak, kita sanggup untuk belajar, untuk berubah, kita akan dapat. Jadi ini benda-benda kan. Dan kita jangan stuck kat satu level yang sama lah selama 10 tahun. Saya rasa itu satu yang rugi. That's why benda ni memerlu kepada perancangan, memerlu kepada untuk kita plan kita punya career, dan macam mana nak plan, that's why kita ada rakan-rakan sebaya, kita ada mentor, ada coach dan sebagainya untuk bantu. Inilah peranan yang saya boleh mainkan untuk membantu anak-anak bangsa, anak-anak Malaysia untuk kembangkan kerjaya mereka. Okay? Jadi getting the first job is always the hardest kan. Sekarang ni maksudnya walaupun kena berhenti waktu COVID, nak dapat the first job pun sama. Is getting the first job is always the first, kata the first hurdle lah. Kalau you dah boleh masuk, contohnya kalau nak masuk oil and gas, you dah boleh melangkah masuk dalam oil and gas ni, maksudnya you dah move to the next level lah. Okay? Jadi
Ini fasa establishment. And then getting evidence of success and failure. Kat sini adalah fasa kita buat silap. Dalam kerjaya kan. Macam tu lah, nak belajar kita buat silap kan. Ramai orang takut nak buat silap. Tapi bila kita tak buat silap, kita tak belajar. Okay, that's why dalam sistem company kita ada SOP kan. Dalam sistem company kita ada manager kita ada orang kata roles and responsibility kan. So there are certain things yang kita boleh buat within kita punya boundaries lah. Okay. So point dekat sini adalah kita fasa ni lah kita akan belajar apa yang fail, apa yang berjaya lah. Okay. And then takes time and energy to find a niche and to make your mark. Okay. Jadi maksudnya untuk kita tampil dalam industri yang kita pilih tu, maksudnya kita ada mark lah, maksudnya ada tanda, maksudnya kita ni ada something. That's why pada saya ini fasa yang kritikal. Saya sekarang dah melalui fasa yang pertama ni kan. Sekarang ni adalah fasa establishment, saya dah berlalu kan. Jadi kita nak pergi ke next phase iaitu fasa mid career lah. Okay. Jadi cuma poin saya tadi yang saya nak tekankan adalah benda yang penting, yang utama untuk kita fokus sebenarnya dekat fasa ni. Fasa ni akan membentuk fasa seterusnya. Okay, kalau establishment ni kita tak buat betul-betul, sebenarnya dia akan efek kerjaya kita sehingga ke pencen lah. Okay, itu poin dia. Alright, and then kalau tuan-tuan tengok dekat fasa mid career, kat sini kita akan berlaku, ada 3 keberangkalian yang boleh berlaku. Yang pertama adalah bila kita punya perjalanan tu menaik, kita akan continue grow. Okay. Jadi seeking increase responsibility. Maksudnya kita akan bertambah-tambah tanggungjawab. Okay, kalau contoh kita start sebagai junior engineer, kita akan naik jadi senior engineer. Daripada senior engineer kita akan naik jadi manager. So dari manager kita naik jadi senior manager. Senior manager kita naik jadi general manager ataupun sampai ke level CEO dan sebagainya. Okay. So if you plan your career properly, you will go through that path. Okay. Okay. So that is ideally lah. Okay. So then it depends on your career lah kan. Okay. Macam saya background mechanical engineering. Kalau kerja dalam corporate world, that's how it goes lah. Okay. Dan kalau kata from inspection point of view, macam saya start sebagai inspection. Contohlah NDT technician, kita nak jadi welding inspector, jadi API inspector, jadi engineer kan dekat klien kan, and then kita boleh jadi specialist atau boleh jadi consultant, boleh jadi trainer dan sebagainya lah. So tapi this always grow in your career lah. So apa tanda grow ni, maksudnya indirectly is responsibility bertambah, salary lah contohnya kan, ataupun kita punya kata dari segi monetary value lah, maksudnya kita akan dapat gaji lebih besar dan sebagainya lah. Okay. So itu antara indikator yang mana kita boleh measure di segi grow lah. Okay. So itu jalan yang pertama. Jalan kedua adalah plateau. Plateau maksudnya satisfied with their role in the organization. Contohlah dia sampai ke level manager, dia maintain je lah manager sampai dia pension. Ataupun dia sampai level senior engineer, dia maintain je lah sampai senior engineer. Okay. Jadi kadang-kadang benda ni yang boleh berlaku dekat company-company besar kan. Contohnya organisasi besar, dia stuck kat situ kan. Jadi dia tak boleh naik, dia kat manager. Contoh, ataupun dekat sini engineer je, dia tak boleh naik kat manager. Okey, apa yang option yang boleh berlaku, contohnya daripada klien, dia keluar join contractor. So bila join contractor, dia boleh continue grow lagi. Dia boleh jadi project manager, jadi senior manager dan sebagainya lah. Okey, kalau kata dia tak boleh grow within the client punya environment. So dia ada beberapa senario case-case study yang kawan-kawan saya dah go through lah. Okey, jadi cuma kat sini, fasa yang kedua, option yang kedua yang boleh berlaku adalah plateau lah, dia akan maintain kat situ lah. Okey, biasanya kita dah selesa kat comfort zone, kita tak nak buat benda lain dah. So sebab tu saya kata dia punya turning point biasanya umur 40 lah. Pada saya umur 40 ni biasanya kita dah establish, kita akan continue je lah. Tapi nak buat benda-benda baru ni, nak try benda baru, nak ambil risiko yang banyak ni sebenarnya before 40 lah. That is my suggestion. Okay, but still different people, every journey is unique. Okay, tak sama. Okay, it's up to you. Alright. And the last kebangkitan yang berlaku adalah deteriorate. Maksudnya kita akan hilang interest dan reduce productivity. Ini contoh boleh berlaku orang berubah career daripada career sebagai engineering menjadi financial consultant kan, ataupun financial planner. Contoh itu benda boleh berlaku kan. Jadi insurance agent dan they are very orang kata perform dekat bidang baru ni. Okay, so for me it's good. It's good for them lah. Okay, macam saya memang kita minat engineering, jadi kita try as much as possible untuk kita maintain dalam engineering ni lah. Okay, dan kita grow our career within the engineering punya disiplin lah ataupun career path. Okay, jadi so ini adalah 3 potential route yang boleh berlaku at mid career. Okay.
Okay, next one is late career. Successful workers with seniority can enjoy being respected for their judgment, good resource for teaching others. Okay, so yang ni dah orang kata dah mengutip hasil lah. Istilah kalau pokok ni, pokok dah besar, dah rendang, dah subur, tinggal nak kutip hasil saja. Okay, that's why waktu ni kalau kata dalam corporate world dia dah jadi VP ataupun dia dah jadi director of company atau jadi CEO lah, ataupun kita lah board of director ke kan, chairman dan sebagainya lah. Okay, so ataupun kalau kat universiti dah jadi prof emeritus contohnya kan. So these are the thing yang waktu tu adalah kita enjoy kita punya what we have, apa kita dah tanam, kita dah baja, kita dah semai sampailah dia besar. So waktu ni adalah fasa kita mengaut keuntungan lah, okay, istilahnya. Okay, so those who have declined may experience job insecurity. Mana yang dah, yang ni untuk orang yang dah yang apa career growth dia okay. Tapi kalau kata dia decline, so dia akan rasa job insecurity. Waktu ni dapat offer pension awal, dapat offer underperforming kan. So you dapat 3 tahun gaji, you berhenti contohnya kan. So ini benda-benda yang boleh berlaku bila kita punya performance dah decline lah. Okay, so akan berlaku insecurity kan. Jadi ini dekat late career. Okay, plateauing as expected, life of the job increase in importance. So di hujung career dia dah orang kata, maksudnya kita dah tak sungguh-sungguh lah kerja kan, macam muda-muda dululah. Okay, jadi kita akan rasa kerja ni maybe bukan benda yang penting sangat dah. Okay, especially kalau kita dah ada simpanan kat WSP dah banyak kan contohnya, ataupun simpanan kita dah banyak untuk kita hidup, sebenarnya we have option lah, okay, untuk pension awal contohnya. Okay, so these are the late career punya stage. Okay, fasa late career. Dan last sekali adalah decline, may be most difficult for those who were most successful at earlier stage. So kadang-kadang benda ni adalah benda yang mencabar. Bila orang dah pension pun kalau perasan ada yang masih kerja. Kalau orang bisnes memang dia tak ada umur pension. Dia kerja lah sampai mati kan. Ataupun at sampai point dia orang kata sampai certain limit lah. Okay. So especially orang yang orang kata high flyers achievers ni biasanya dia akan menghadapi fasa yang dia tak boleh hidup, so dia duduk saja kat rumah. Kan hidup dia dah sibuk, busy, dia tak biasa dengan hidup tak ada apa-apa kan. Biasanya ini yang berlaku fasa pension ni. Sama ada kalau you sibuk, you relax, biasanya datang penyakit, mudah sakit dan sebagainya lah. So that's why memang saya jumpa sembang ayah saya dengan pakcik-pakcik kan, biasanya lepas pension ni maksudnya still kena buat something, kena ada something yang gerakkan minda kita, gerakkan tubuh kita supaya kita ada benda yang kita buat lah. Okay, jangan duduk saja. Okay, today's longer lifespan and legal protection for all the worker open the possibility for continued work contribution either paid or volunteer. So ini benda penting. Jadi tuan-tuan, kalau siapa yang dah semakin berusia, kita boleh jadi orang kata yalah fellow kan, jadi apa mengajar, adjunct lecturer ke kan, buat benda-benda yang voluntary kan, involve dengan NGO, sukarelawan dan sebagainya lah. Okay, so make your life orang kata fill your time lah. Okay, manfaatkan masa dengan sebaiknya lah. Okay, so inilah fasa decline. Jadi I think dalam 5 fasa tadi saya nak tekankan tadi, saya remind balik. Jadi sebenarnya yang the most important phase pada saya untuk kita keep fokus adalah dekat fasa establishment ni lah. Okay? So dekat fasa establishment ni kita kena plan betul-betul supaya ini akan menentukan macam mana perjalanan career kita pada mid dan juga late career nanti. Alright? So saya share sikit pengalaman saya sendirilah. So alright. So siapa yang bersama-sama ni boleh kalau ada sebarang soalan, pertanyaan boleh tanya. Okey, terima kasih yang join ni. Tejo Mukti, okey, Halid, okey, Cik Sazri, Ahmad Syukri Wahab. Okey, terima kasih. Okey. Jadi ini fasa-fasa kerjaya lah. So point saya adalah kita kena merancang. Okey, if we fail to plan, we are planning to fail lah. Okey. Dalam apa saja kehidupan keluarga, dalam kehidupan beragama, dalam kehidupan pembelajaran kita kan. So at any stage dalam kehidupan kita. Jadi kalau yang dah bekerja kena rancang kerjaya. Okay, macam saya personally kita dah plan. Okay, kita ada 5 tahun pertama apa yang kita nak capai. Okay, 10 tahun seterusnya, 5 tahun seterusnya. Jadi kita buat berdasarkan apa yang kita nak kan. Jadi kita tahu apa yang kita nak. That's why benda penting sebenarnya adalah know yourself. Kita kena tahu apa yang kita nak sebenarnya. Kadang-kadang ramai orang sebenarnya dia tak tahu pun apa dia nak. Dia kerja ni sebab apa? Sebab mak saya suruh jadi doktor. Saya jadilah doktor. Okay? Engineer, sebab kawan-kawan saya semua jadi engineer. Saya pun jadilah engineer kan. Tapi sebenarnya you are not optimizing your orang kata your potential, you punya capability kan. Sebenarnya banyak benda yang kita boleh buat lagi. Okay? So that's why first and foremost sebenarnya dalam
one of the top career tips yang biasa kalau even dalam ni pun dia cakap tentang know yourself kan. You need to know your strength, your weaknesses kan. What are the area of improvement yang kita boleh buat kan, supaya kita akan continually grow yourself. So dengan growing yourself, dengan kita sentiasa belajar, benda tu akan grow your career, grow your personal life kan. Okay. So ini benda-benda yang kita kena sedar lah. Okay. And then build and maintain. Ni orang kata reputasi nak bina lama tapi nak jatuh sekelip mata. Saya sendiri dalam selepas bekerja sendiri ni daripada tahun 2014. Buat bisnes ni dah hampir 6-7 tahun. Okay? Jadi kita build slowly the momentum kan, kita naik sikit. Dan bila kita build, kita nak maintain lah, kita tak nak buat and then rosak kan. Jadi kita nak maintain. Same thing dengan reputasi kerja. Bila kita deliver kerja dengan bagus, klien nak kat kita kan. So kita akan dapat repeat order. Maksudnya klien, aku nak Mushidi lah. Sebab aku tahu dia memang tak ada masalah attitude, dia disiplin bagus, dia akan deliver as per promise. Jadi ini benda-benda yang kita kena ada, that reputation tu. Kita kena build dan maintain that reputation. Technically strong, okay? Leadership bagus. Jadi you boleh jadi project manager, you boleh jadi technical professional, you boleh jadi. Jadi these are the thing yang kita kena build dan maintain. Okay? Balance your specialist and generalist competency. Ini benda penting juga. So actually kita kena belajar banyak benda. Okay. Macam saya mechanical, kita belajar pasal piping, pressure vessel tank, pasal pump, pasal compressor, pasal the whole repair, the maintenance system, asset integrity management, the process of refinery. Nak cerita pasal proses refinery kan, daripada crude pergi ke distillation column kan, dia ada VDU, dia ada CDU kan, dia pergi kepada unit seterusnya dan sebagainya lah. Jadi kita need to have the broad knowledge, what we call it a generalist. Okay? Tapi at the same time, kita kena ada very niche, satu benda yang kita very good at. Okay. That's why kita kena buat benda tu. Satu benda kita belajar as much as possible. Even saya mechanical, saya belajar pasal electrical, belajar pasal safety, belajar pasal chemical, kan? Belajar pasal proses, production. Kan? Sebab apa? Benda tu akan membantu kita managing the project contohnya, as a project manager. Kan? Kita tahu requirement electrical, macam mana instrument, macam mana kan? So these are the general yang kita kena belajar. Tapi macam saya, specialize saya dekat mana? Dekat pressure vessel, piping dengan tank. So these are the three equipment that I'm specialized in. Jadi kita belajar in and out daripada start, daripada dah fasa design, macam mana nak design pressure vessel kan? Kod apa nak pakai, software apa nak pakai. Okay, benda apa kita nak check. Dari segi loading dia, internal pressure, external loading dan sebagainya kan. Daripada design kita tengok pula, and then segi operation, daripada design, and then construction, and then commissioning, okay, and then maintenance. And then kita go through the process, kita learn, kita belajar all the ilmu cabang ilmu yang kita kena mahir untuk that specialization. Jadi saya ke depan memang kita akan fokus pada asset integrity management. That's why I'm building myself untuk jadi orang kata specialist dalam bidang asset integrity management, mainly untuk inspection dengan maintenance lah. Okay, so these are these specialized thing. Apa benda special yang ada pada you yang tak ada pada orang lain, ataupun you ada lebih daripada orang lain. Ini yang akan membantu untuk you become orang kata special. Maksudnya sampai klien nak you kan. Hantar resume you je lepas, resume orang tak lepas. Klien nak you kan. So itulah yang akan membantu perkembangan kerjaya kita. Okay? So that's why benda tu perlu dibina dibina. Okay. Alright. Ahmad Fadli. Okay, terima kasih. Alright. And then document your achievement. Ini benda penting. Kadang-kadang kita, ini masalah sejak lelaki lah dalam fasa mendokumentkan benda kan. Tapi you need to document. Contohnya benda paling basic, document in terms of certification, document in terms of resume, CV, you punya project profile, project record, project reports. Benda tu akan membantu. Contohnya you buat satu project kan. So project yang dah pernah buat sebelum ni, benda tu akan membantu project seterusnya. Jadi those are the thing, report, maybe kita tak buat directly, kita simpan benda tu supaya kita boleh guna untuk akan datang. That's why we need to document you punya achievement lah, okay, ataupun you punya the career journey. Keep your option open. Okay, ini yang kadang-kadang susah kan. Kadang-kadang kita ni terperangkap dengan kehidupan yang selesa. Aku nak yang ni je, aku tak nak cuba benda yang baru kan. So always keep your option open. Benda ni akan memudahkan banyak benda lah. Okay, keep current. Kita kena be up to date. Macam sekarang kalau tengok fasa kerjaya sekarang ni, we talking about IR 4.0. Are we ready for that? Okay, apa teknologi yang kita nak mahir? Macam saya lah asset integrity, apa benda? Saya tengok drone contohnya. We talking about AI, we talking about machine learning. So these are the thing, unity yang kita kena mahir. Kalau tidak, lepas ni robot akan menggantikan kita lah, kita ada kerja. Okay? Tapi still ada peluang kerjaya, walaupun IR 4.0, benda apa yang kita boleh fit in
to the industri ataupun klien punya requirement. Jadi benda ni yang kita kena keep changing dan kita sendiri kena adapt to the changes. Kalau kita masih duk fikir, masih duk buat kerja cara lama, you will be obsolete lah. You takkan boleh survive, you takkan boleh grow, thrive dalam kerjaya sebab kita tak up to date dengan perkembangan teknologi, perubahan-perubahan yang berlaku dalam industri oil and gas kan. Oil and gas sekarang dengan compare 5 tahun lepas dah. Banyak beza tuan-tuan. Okay. Kita tengok pula industri yang lain, contoh oleochemical, power plant dan sebagainya. Jadi we need to understand what are the basic knowledge, what are the current issues, what are the current development yang ada dalam industri kita lah. Okay. Next one adalah network context. Ini benda penting. So di fasa awal you talking about technical, sebenarnya when you grow, climb up the ladders, sebenarnya network is something very important. Company sanggup bayar you gaji yang mahal sebab you ada very good context. You ada very vast ataupun very broad networking, sama ada dengan orang kata dengan legislator ke, ataupun dengan regulator ke, ataupun dengan government bodies ke, ataupun so those are the things sebenarnya yang ada value yang amat besar. Okay. Jadi you have the context dengan bank, even financial institute dan sebagainya lah. Okay. Jadi benda-benda konteks ni benda yang perlu dibina. Dia bukan datang satu hari, bukan datang setahun, dia datang bertahun-tahun lamanya. These are the things that you need to develop. Macam saya sendiri memang ni lah fasa. Kita sekarang seriously going into developing, orang kata kembangkan lagi kita punya network dalam pelbagai industri pun. Not necessarily oil and gas sahaja. Okay. And then last but not least adalah manage your reputation. Ini benda yang penting. Orang kata nak bina reputasi tu ambil masa lama, nak jatuh tu sekelip mata. That's why kita try hard, try as much as possible untuk kita maintain kita punya reputation lah. So ini orang kata as an overview, what are the things that saya nak kongsikan berkenaan dengan career fasa-fasa kerjaya lah. Okay? Jadi ada 5 tadi. So saya nak tekankan tu adalah fasa establishment. Ini fasa yang menentukan macam mana berjalan career kita selepas itu. Okay? Jadi izinkan saya kongsi sikit. Tadi adalah teori part lah. So this is what happened to my life lah, kehidupan saya kan. Maybe ada yang dah tengok, dah lihat kan. Sebenarnya nanti saya akan kongsikan, kita ada nanti admin tolong share. Saya ada share buat video career growth mastery. Ada link kat situ, tuan-tuan boleh tengok video percuma kat situ yang mana saya terangkan tentang tips-tips ataupun strategi macam mana nak kembangkan you punya grow your career lah. Okay? Cuma yang ni adalah sebahagian daripada slide yang ada dalam tu lah. Okay? Alright, first and for all, saya pecahkan pada 3 fasa kerjaya saya. Pertama adalah experience, yang kedua adalah certification, yang ketiga adalah specialization. Dia punya wording tu lari sikit, sorry, dia punya setting tu lari. Okey, kita tengok fasa yang pertama. Fasa pertama adalah fasa experience. Ini fasa waktu saya kerja pada umur 24 sampailah umur, orang kata umur 30 kan, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun yang pertama. Okey. Jadi fasa ni adalah fasa kita betul-betul dapatkan pengalaman dalam industri yang kita nak. Jadi macam pengalaman saya masuk dalam bidang refinery. Oil and gas refinery lah. Jadi kita get to know the industry oil and gas, kita ada upstream, downstream, midstream kan. Kita ada offshore, onshore kan. Learn the basic industry knowledge. Kita faham macam mana crude tu datang daripada kapal, pergi kat jetty atau pergi kat SBM, ada pipeline ataupun apa, pergi ke kita punya crude tank, daripada tank dia piping pergi pula ke kita punya battery limit, masuk ke unit distillation dan sebagainya. Okay, we need to understand the refinery process lah. Okay, saya kerja kat refinery. Okay, and then mechanical. Jadi kita familiar with all the mechanical equipment. Okay, belajar macam mana troubleshoot. Car pump, compressor kan. Tengok equipment yang ada, furnace, heater kan, fire heater, boiler, reactor, vessel, drum dan sebagainya. Kita kenal semua benda ni kan. Sebab kita kena rasa hands-on. The hands-on kita kenal lagi kita boleh tahu benda tu. Okay. And then apa yang saya dapatkan, get experience in engineering, construction, commissioning, maintenance and inspection. Ini antara main pada saya adalah main area yang kita kena mahir dalam satu bidang. Macam saya bidang mechanical, saya dapatkan pengalaman dalam kalau projek dia akan start dengan inilah basic engineering, detail design, contohlah. And then baru pergi pada fabrication, construction, and then commissioning, and then maintenance lah. Itu dia punya project cycles lah. Okay? Jadi try as much as possible untuk kita involve dalam beberapa cycle ni. Jadi lagi banyak kita punya exposure, sebenarnya lagi sesuai untuk kita jadi seorang bos lah. Biasanya kita nak manage, kita kena ada that exposure. Okay? Sebab tu macam saya boleh pegang role sebagai project manager, saya boleh jadi specialist kan. Ada setengah tempat kita jadi design engineer kan.
Ada sengaja jadi inspection engineer, ada jadi inspection specialist, ada jadi consultant, ada jadi trainer kan. So ada jadi project manager. Okay, so because of kita ada exposure pada different ataupun vast exposure pada pelbagai bidang dalam industri tersebut lah. Okay, and last but not least, ini adalah fasa untuk kita dirty your hands. Ini benda paling penting. Macam saya, belajarlah dengan technician, belajarlah dengan anak buah. Sebab mereka dah lagi lama makan garam dengan kita kan. Especially macam engineer kan, kita maybe kita tak buat benda-benda kotor-kotor kan, buka subbolt and nut, ketatkan tukar gasket dan sebagainya. Benda tu you need to experience that. Barulah kita boleh faham macam mana perasaan anak buah kita buat kerja kan. Tak adalah kita main suruh pukul 2-3 pagi panggil suruh buat suka hati kita kan. So kita ada that tolerance yang kita, sebab kita dah go through benda, kita dah lalu, kita dah rasa sendiri benda tu. Okay, so that's why fasa pertama saya tekan adalah tentang get the right experience lah. Okay, jadi yang ni yang saya dapatkan pengalaman bekerja kat refinery. Saya buat freelance inspector dekat petrochemical, oleochemical. Saya pergi kerja dekat offshore, dalam Malaysia, luar Malaysia. Saya pergi Vietnam, pergi Australia. Saya buat tank inspection, pressure vessel inspection, piping inspection. Okay, saya ada buat kerja-kerja berkaitan dengan orang kata inspection engineer ataupun maintenance engineer. Saya pernah kerja dengan mechanical contractor, jadi assistant turnaround manager. So these are the thing yang kita dapatkan, pengalaman-pengalaman yang berharga itulah. Okay. And then ni fasa dapatkan pengalaman ni, antara benda penting adalah mentor. That's why saya tekankan benda ni. So IR Al-Zakri ni adalah seorang yang kalau pada saya orang yang amat-amat bermanfaat ataupun amat-amat mengesanilah keberjayaan karier saya lah. So dia yang banyak bantu saya pada awal, daripada baby kan, start merangkak kan, berjalan, masuk sekolah rendah dan sebagainya kan. So dia guide, bagi tahu, pergi ambil IR, okay, ambil API exam, ambil cert kan. So prepare for your technical interview. Okay, prepare macam mana nak naikkan TP. So these are the thing ya. Bila ada orang guide dan kita willing bersungguh-sungguh buat, insya-Allah kita boleh berjaya lah. Okay, that's why ini antara offer yang biasa saya bagi pada anak-anak murid lah, yang mana join kita punya masterclass. So you have access to me. Okay, you can present your plan kan. I can just advise what's based on my experience, you should do like this dan sebagainya lah. Okay, so I can become your mentor contoh lah kan. So untuk guide in general lah. Okay, alright. Fasa kedua adalah fasa certification lah. That's why when you talking about technical knowledge, okay, so dia ada body yang certified you. Okay, that's why pada tahun 2013 I start dengan dapatkan IR lah dalam bidang mechanical professional engineer. And then at the same time API 510 pressure vessel certification lah pada tahun 2013. Saya start kerja pada 2007. Sebenarnya bila tahun 2013 ni sebenarnya dah 7 tambah 5, lepas 5 tahun baru saya start go into the certification part lah. Okay, jadi is either you can start early, okay, ataupun later on. Okay, macam saya sebelum ni kebanyakan training adalah internal. Macam kat Petronas dulu memang ada internal training, dia ada DOMI dan sebagainya lah. Okay, jadi saya tak ambil lah external ataupun professional cert ni sangat, sebab training ni kebanyakan ialah internal. Tapi once kita plan untuk move outside, memang kita kena dapatkan lah. So that's why once saya dapat professional engineer dan juga API 510, barulah saya move set up kita punya company sendirilah pada tahun 2014. Okay, but saya tak berhenti di situ. Okay, 2015 saya tambah lagi untuk piping, 16 saya tambah lagi untuk tank, 17 saya tambah pula untuk RBI, and then saya tambah untuk level NDT, level 2 ya. So untuk kita faham the basic NDT. And then 2018 menyahut seruan IR 4.0 ni, kita ambil lesen jadi pilot lah. Jadi kita ada buat juga banyak job-job yang berkaitan dengan flare inspection, ataupun baru-baru ni saya buat tank inspection guna drone. Kita ada buat coke drum inspection internal guna drone kan. Jadi piping guna drone. So these are the thing yang kita adapt dan adopt dengan the new technology lah dalam kerja-kerja yang kita hasilkan lah. Ini fasa yang kedua adalah certification. Okay. Dan fasa yang ketiga, ini fasa saya sekarang lah. Okay. So try to become a specialist lah. Okay. Jadi untuk find your niche and specialization. Okay. Apa niche yang you nak jadikan benda tu adalah satu kekuatan ataupun you punya strength. Jadi macam saya, kita dah je buat maintenance, buat inspection, dia ada background project management dan sebagainya. Sekarang ni saya fokus sebenarnya kepada asset integrity management. Okay. Jadi saya try untuk cover on the corrosion part, on the material part, on the inspection part, kan, on the maintenance part. Okay. Jadi that's why bila you go into specialist, you need to have, kalau kata you power inspection je, kena juga tahu juga pasal corrosion kan. Sebab you talking about providing solution. You finding buat failure assessment. Ni antara benda-benda yang saya buat sekarang, fitness for service assessment, failure investigation,
yalah, risk based inspection kan, we are providing service untuk develop asset integrity management. So these are the thing yang need a certain experience dan juga level in term of your technical knowledge lah. Okay. Jadi high value work experience. So saya dapatkan pengalaman bekerja dengan company international third party dekat overseas. Ni macam gambar ni gambar saya kat Australia lah. Ni saya buat tank inspection kat sana. So these are the thing yang kita cari high value work experience. So and then become trainer and consultant. Cara paling mudah untuk saya belajar adalah saya belajar daripada orang lain. That's why saya mengajar. So mengajar adalah cara untuk saya belajar dengan cepat. Okay? So bila anak murid tanya kita tak tahu, kita cari dan kita bagi jawapan. So benda tu adalah benda yang kita belajar kan. That's why jadi trainer ni bukan sebab kita paling pandai, tak sebenarnya. So it's your choice kan. Macam saya merasakan mengajar ni satu benda yang saya suka. Mak saya bercita-cita anak dia jadi cikgu kan. Saya jadi cikgu API. Saya jadi cikgu ajar technical pressure vessel, piping dengan tank contohnya kan. Saya buat online course, saya buat master class supaya lagi ramai orang dapat manfaat daripada ilmu tu. Sebab kita fikir tentang itulah bekalan kita bila kita orang kata pergi ke fasa seterusnya kan, berada di dunia, bertemu dengan Allah nanti kan. Yang kita ada benda yang kita tinggalkan yang benda tu grow. Ni yang dia kata ada 3 benda kan, bila mati anak Adam akan terus kekal. Antaranya adalah ilmu yang bermanfaat lah. Okay. Alright, so masih bersama dengan saya lagi. Alright, boleh komen sikit siapa yang ada kat sini. So far macam mana? Okay. Alright, so last kali adalah expand networking. Ni saya cakap, you go climb higher, climb up your ladder. Sebenarnya network ni adalah benda yang penting lah. Ini aset berharga lah. Okay. So pengalaman macam saya sendiri, saya ada pengalaman kerja dengan klien, ada network dengan klien. Kita ada pengalaman kerja dengan beberapa klien yang lain. Pengalaman kerja dengan consultant company, dengan third party international company, pengalaman bekerja dengan mechanical contractor local, pengalaman bekerja dengan inspection company overseas kan. So these are the thing yang kita ada network kan. Jadi network ni akan membantu lah. Okay. So terima kasih Cik Fadli, Amirul Nasrik. Alright, baik, terima kasih. Okay, jadi ini fasa yang ketiga lah yang saya tengah buat sekarang lah. Okay. Sekarang currently job saya tengah buat rewriting untuk column kan, submission kepada DOS HQ. Saya tengah prepare untuk manage project nak buat internal tank punya inspection. Okay, menggunakan robots. Ni benda-benda baik. Benda-benda baru kan. Kita buat drone inspection baru ni buat drone inspection dekat oleochemical plant dekat tank. Okay. Dan ini benda-benda yang knowledge yang sama tapi kita adopt dengan teknologi yang terkini lah. Okay. So insyaAllah doakan saya suatu hari nanti kita akan develop AI pula kan untuk asset integrity management. So IPETO ni akan jadi leader dalam AI punya teknologi dalam asset integrity management. So these are the thing yang cita-cita kita ada impian yang besar tapi we need to work slowly lah sehingga capai cita-cita. So doakan kami lah, doakan saya ya. Bulan Ramadan ni insyaAllah keberkatan lah. Makbul. Mustajab. Alright, kepada siapa yang masih belum tengok video, saya ada buat video Career Growth Mastery video. Percuma, okey, tuan-tuan boleh tengok, minta tim tolong share link dia. Okey, tuan-tuan boleh pergi kat situ dan boleh tonton video tersebut lah. Okey, Career Growth Mastery. Dia akan bagi tahu career growth strategy yang tuan-tuan boleh pakai, yang boleh gunakan dan boleh apply untuk you punya career growth, nak buat planning dan juga untuk kembangkan kerjaya tuan-tuan lah. Okey. So minta tim tolong sharekan link tadi ataupun upkan balik link tu, Career Growth Mastery video. Okey. Ini beberapa kata testimoni lalu feedback. Jadi saya start mengajar pada tahun 2016. Kita mengajar dekat DOS, kita mengajar dekat kontraktor dan sebagainya lah. Okey. Jadi banyak benda yang saya kongsikan ni, kadang-kadang ada setengah tempat macam dekat DOS Perak tu dia dah 10 tahun tunggu. Okey, workshop yang teknikal yang cerita tentang pressure vessel inspection kan. Dan kita buat hands on macam mana nak inspect boiler, macam mana nak inspect pressure vessel dekat tempat dia lah. Waktu tu kita buat inspection boiler dengan pressure vessel dekat hospital Ipoh waktu tu. Jadi kita tunjuk hands on. Benda tu is a valuable knowledge yang benda tu membantu, yang mana dia tunggu-tunggu benda tu lah. Okey. Jadi tuan-tuan boleh tengoklah saya bantu orang daripada WI jadi dapatkan API kan, yang ada API satu tambah lagi kan, ataupun yang daripada NDT dapat jadi API inspector. So these are the growth yang kita nak lihat pada fasa establishment tadi antara umur 25 sampai 35. Okey. Jadi ini fasa kita membina basis, kita punya tapak foundation yang kuat.
Okay, supaya bila kita pergi fasa karier seterusnya, kita dah cukup kuat dan ready untuk kita terbanglah dengan lebih tinggi. Okay, jadi ini biasa saya tunjukkanlah di segi when you plan. Ini benda yang paling asas dari segi planning. Macam ni kita tengok kita punya career path. Okay, contohlah macam saya tengok yang atas sekali, itu typically lah. Kalau tengok atas tu start daripada junior engineer. Ini kalau join a big organisation lah, ataupun company yang established, start daripada habis dia belajar macam saya degree mechanical, masuk jadi junior engineer. 2 tahun 3 tahun promote jadi senior engineer. Okay, 2 tahun 3 tahun boleh naik jadi manager lah contohnya. Okay, ataupun nak pergi ke professional engineer, apply IR, dapatkan PE. Okay, and then lepas tu nak jadi consultant, set up consultant company sendiri contoh. Okay, so ini benda yang saya buat juga sebenarnya. Okay, sekarang ni saya pun banyak buat benda-benda consultancy, design review, design calculation dan sebagainya. Okay, jadi kita tengok pula satu option yang kedua. Contohnya kalau dia start dari NDT inspector, habis belajar buat diploma NDT, sambung ambil cert jadi NDT inspector. Okay, ini dia upgrade jadi welding inspector ataupun coating painting inspector. Ini jadi API inspector. Okay, what's next? Jangan berhenti kat API inspector. That's why saya bagi tahu anak-anak murid, kalau siapa ambil API, don't stop as an API inspector. You need to grow your career kan. So boleh jadi inspection engineer kat klien, boleh jadi specialist kan, dapatkan level 3 NDT dan sebagainya lah. Okay, so don't stop. Okay, continue to add values, continue untuk grow your career lah. Okay, and then lastly ni kalau orang yang minat berniaga, dia start employee, dia kerja dengan orang, and then dia kerja sendiri. Macam saya lah, saya kerja dengan orang, kerja sendiri, and then so kita develop team, ada staff 10 orang, 20 orang, 30 orang, okay, kita jadi business owner, kita urus pula. Okay, and then dah boleh kumpul duit banyak-banyak, juta-juta, boleh jadi investor pula kan. Orang nak, okay, aku boleh bagi 3 juta, 5 juta kan, itu level investor lah contoh. Okay, so the option is up to you. Apa yang you nak jadi sebenarnya? Okay, so ia bergantung pada you. Tapi benda paling penting adalah kita kena merancang benda apa yang kita nak. Jadi kalau kita tak merancang, tak dapat lah. Okay, kalau tidak, kita akan just, orang kata, ikut je lah arus. Tarik ke kiri, kita pergi kiri, tarik ke kanan, kita pergi kanan kan. Just follow with the flow. Okay, tapi sebenarnya you tak ada a very firm, orang kata, apa yang you nak jadi sebenarnya. So it start with that question kan. Apa yang you nak jadi sebenarnya kan. So that's why benda tu akan banyak membantu dalam perancangan kerjaya, dalam gerak kerja, benda apa yang you nak buat. Okay, so that's why benda ni saya selalu tekankan tentang kita kena ada perancangan kerjaya lah. Okay, so that's why saya memang letak 5 tahun. Contohnya masuk saya kat Petronas dulu, saya start, okay, nak lepaskan daripada E1 ke E2, nak jadi senior engineer dalam masa 5 tahun contohnya kan. Kita puluh lah dapat. Okay, and then what's next? Lepas 5 tahun dah dapat apa yang kita nak. Okay, 5 tahun lagi nak dapat apa? Okay, waktu tu saya plan nak dapat IR, nak dapat PI cert contohnya kan. Okay, and then kalau kata option saya nak berhenti dan set up company, saya dah ready. Okay, that's why kita plan lah 5 tahun. Alright, and then lepas 8 tahun, saya rasa okay, I'm ready to go. So that's why I move and then set up my own company. Okay, so these are ini career path yang saya pilih lah. Okay, tak semestinya tuan-tuan follow kan, tapi tuan-tuan kena ada your own career path. You need to know yourself kan, apa yang you nak sebenarnya. Okay, alright, jadi ini benda yang mesti saya tekankan dalam fasa awal kerjaya kita, kata fasa awal ataupun fasa establishment, sebenarnya benda yang penting adalah kita menguasai technical skills. Okay, jadi this technical skill ni sebenarnya you need to decide apa technical skill yang you nak fokus on lah. Okay, macam saya memang saya minat static equipment. Static equipment ni maksudnya memang waktu saya kerja dulu memang saya specialize dekat static equipment. Jadi kita go for assessment, orang kata kenaikan pangkat pun based on unfired static. Jadi benda tu memang mainan kita. Pressure vessel, piping, tank kan. Jadi benda tu yang saya gunakan untuk saya specialize dalam bidang tersebut. Okay? Dan contohnya kalau you dalam bidang piping lah. Ini especially siapa yang minat dalam bidang piping. Okay, sebenarnya banyak benda yang kita kena kuasai. Okay, bukan kata piping ni kita tengok, kita kena tahu code and standard dia, macam mana kita buat piping modeling, macam mana nak tahu pressure protection dia, punya RV, selection of pressure protection kan, punya part support, valve selection, fabrication, installation, commissioning, operating, okay, operation, inspection, maintenance, corrosion protection, stress analysis. Okay, baru-baru ni saya dah ada buat stress analysis untuk piping kan. And then condition monitoring, asset life assessment dan juga product loading system. So ni antara contoh yang saya tunjukkan, sebenarnya banyak benda yang kita kena belajar kan. Tapi kalau tanya saya biasa recommend untuk tuan-tuan fokus dekat inspection dan maintenance sebab ini antara bidang yang evergreen. Harga minyak jatuh, pelan kena jalan. Okay? Inspection kena buat, maintenance kena jalan. Okay? That's why masih ada peluang-peluang dan ruang-ruang di situlah. Okay? Jadi pada saya
saya personally saya pilih bidang ni lah, inspection and maintenance. Tapi kalau tuan-tuan nak pilih bidang yang sama, teruslah menonton kan perkongsian daripada saya, insya-Allah banyak manfaat yang tuan-tuan boleh dapat dan sama-sama kita belajar. Bukan saya yang terbaik, tapi kita belajar bersama-sama untuk memperbaiki diri kita menjadi lebih baik, insya-Allah. Okey. Jadi ini saranan saya. Kalau siapa yang nak belajar pasal inspection maintenance, marilah, jumpalah, kita berjalan bersama-sama. Okey. Jadi last but not least, ini pesanan saya. Sekarang dah menghampiri pukul 1 pun, kita nak masuk waktu Zuhur. Jadi saya akan tamatkan dalam masa 5 minit lagi, insya-Allah. So this will be my last slide. Okay. Berkenaan dengan at the end, you need to have a big dream. Dream big. Walaupun kita masih kecil. Saya iPad tu kecil je. Okay, tapi kita ada cita-cita yang besar kan. Cuma kita letak target kita, letak goals kita, dan take action. Okay. So it's a process. It's a process. Ramai orang tak faham. Nak berjaya, dia kena melalui proses tersebut. Proses nak pandai bawa basikal, dia kena kayuh, naik jatuh. Naik jatuh, turun bukit berguling kan. So those are the things yang is the process. You jatuh bangun, jatuh bangun. So akhirnya menjadikan kita lebih kuat, kita lebih tahan sakit. Dan menyebabkan kita boleh jadi orang yang berjaya. Okay? So izinkan saya cerita sikit kenaan dengan apa yang tuan-tuan boleh buat lepas ni. Okay? So tuan-tuan boleh pergi ke belajar technical knowledge secara sendirilah. Okay, especially kalau bidang-bidang yang tuan bekerja dengan kami kecil, yang tak ada orang bantu, tak ada mentor, tak ada siapa yang nak guide. Okay? So you will go into an uphill battle. You akan try ni salah, buat ni salah kan. Firefighting dan sebagainya. Okay? Tapi apa yang saya offer sebenarnya adalah kita dah buat satu modul yang akan membantu tuan-tuan menguasai piping. Ini saya tunjuk piping lah. Tapi kita ada juga pasal pelajar biasa dan juga tangki lah. Okay? So kita bagi nota, slide dan juga video recording yang tuan-tuan boleh tengok pada bila-bila masa ikut keselesaan masa tuan-tuan. So yang kita namakan sebagai masterclass lah. Okay? Jadi inilah yang kita buat web portal yang tuan-tuan boleh akses at anytime 24 hours 365 tahun hari setahun. So tuan-tuan boleh tengok, okay, tuan-tuan akan dapat apa yang ada dalam ni adalah kita akan acute tuan-tuan with the competency framework from awareness, knowledge to skill level lah. Okay, kita ajar tentang teori dan a bit of practical. Okay. Jadi apa yang kita cover mainly technically, content dia, teori part is from API exam. Jadi benda-benda yang tuan-tuan belajar ni benda-benda yang memang masuk dalam exam dan benda yang sama juga tuan-tuan boleh guna dalam aplikasi kerja harian lah, hari-hari kerja. Macam mana nak repair, macam mana nak buat inspection, macam mana nak tengok inspection internal external kan. NDT selection, macam mana nak buat kan. Then testing kan, hardware test dan sebagainya. All the requirement based on code and standard yang diguna pakai di dunia. Ini yang benda yang pada saya mahal. Jadi tuan-tuan contohnya ada API cert ni, tuan-tuan boleh kerja dekat, saya sendiri ada pengalaman kerja kat Australia gunakan API cert, Vietnam kan. Dan di negara-negara lain pun diguna pakailah. Okey. Jadi tuan-tuan jangan risau, ni bukan saja untuk orang ambil exam. Sebenarnya kalau tuan-tuan nak belajar, nak gunakan untuk day to day kerja, sebenarnya ini akan banyak-banyak membantu. Okey. Jadi apa yang kita buat adalah saya dah record video dan tuan-tuan boleh play video itu ikut masa dan kesesuaian. Boleh berhenti dan tengok balik dan sebagainya. Ulang berkali-kali kan. Dan kita ada ramai dah pelajar-pelajar saya banyak beberapa sebelum ni yang dah go through Mastercard dan ambil exam dan lepas. Jadi maksudnya kalau tuan ambil exam pun dengan bayar ini sahaja pun dah boleh mampu untuk ambil exam. Tapi kalau tuan-tuan tak nak ambil exam pun sebenarnya benda ni amat-amat membantu. Okey. Jadi apa yang kita bagi bonus pertama adalah Telegram support group. Tuan-tuan boleh tanya kat situ. Kita ada customer support. Okey, kalau ada soalan teknikal kita boleh bincang dalam tu. Okey. Dan kita ada buat monthly mastermind. Maksudnya every month saya akan kongsi satu topik. Contohnya heat exchanger maintenance. Kita pernah cerita. Welding inspection. Okey. Corrosion management. So ini ada topik-topik yang kita kongsikan dalam monthly mastermind di kalangan members lah, siapa yang join kita punya masterclass. Okay. Dan kalau tuan-tuan tengoklah, boleh tengok dekat page iPetrol Academy kan, ada banyaklah anak-anak murid saya yang dah berjaya, alhamdulillah. Ada yang dah ambil 5 TET, dah ambil 570, lulus, nak ambil tambah lagi. Ada anak murid daripada dekat Vietnam pun dah lulus kan. So ini contoh-contoh lah. Okay. Jadi apa yang tuan-tuan akan dapat, modul pertama adalah piping fundamentals. Okay. Introduction, apa code and standard yang utama kan. Macam mana the main information ataupun knowledge berkenaan design, fabrication, inspection, examination, testing dan juga maintenance. Ini adalah modul yang pertama. So modul yang kedua adalah tuan-tuan boleh familiar dengan code and standard yang utama. Jadi benda ni memang boleh pakai dalam lot of industry. Walaupun sebenarnya basic dia adalah oil and gas, tapi sebenarnya biasanya diguna pakai juga dalam oleochemical ataupun dalam power plant dan sebagainya lah. Okay. This is the international standard lah, API dan juga ASME. Okay.
And then siapa nak ambil exam, kita provide modul yang ketiga ni adalah kita bagi nota-nota yang akan banyak membantu tuan-tuan untuk lulus exam. Sekali buatlah, sekali enjut terus lepaslah. Okay, so kalau yang tak lepas sekali enjut ni, cuba lagi tu je. Okay, right, and then ini apa yang akan dapat. Pertama, modul 1, 2 dan 3. Yang ketiga adalah bonus Telegram group support, then monthly mastermind, and then kita ada juga webinar yang kita record sebelum-sebelum ni, tuan-tuan boleh tengok balik, dan juga akses kepada Al-Mursyidi. Kalau tuan-tuan perlukan some mentoring, some feedback on career, so ini yang saya provide dalam masterclass. Okay, jadi kita ada buat warranty. Kalau kata you beli dan rasa tak puas hati nak minta pulangan, insyaAllah boleh contact our team. Alright, jadi saya nak bagi tahu last, kita ada buat promosi bermula pada 29 April. Tuan-tuan tunggu, follow dekat page iPeto Academy. Tim saya akan share link dia. Kalau siapa yang berminat untuk join, tuan-tuan boleh follow. Kita buat special promosi hari bekerja. Ini untuk tahun ni baru pertama kali kita buat. Okay, so kita akan bagi diskaun lebih dekat RM100 lah. Okay, jadi tuan-tuan siapa yang berminat nak belajar secara online, okay, ataupun mengikut masa tuan-tuan sendiri, masterclass e-learning portal yang tuan-tuan boleh akses pada bila masa dan sampai bila-bila lah lifetime access. Okay, jadi itu saja yang saya boleh kongsikan pada hari ini. Terima kasih kepada siapa yang sampai setia sampai ke hujung rancangan. Jadi saya buka lah kalau ada sebarang soalan, boleh type di ruangan komen. Kita jawab beberapa soalan dalam 5 minit ni sebelum kita berhenti untuk solat zuhur. Silakan. Terima kasih kepada yang sedia bersama. Okey. Okey. Right, saya still menunggu kalau ada sebarang soalan. Okey. Okey. Right, so tim saya dah share link tu. Tuan-tuan boleh buka. Dia valid bermula 29 April. So tuan-tuan siapa yang berminat nak dapatkan boleh lakukan pembelian lah pada 29 April nanti. Okey. Oh, Encik Fadli. Okey, bermula dengan welding inspector dulu ataupun terus ke API. Okey. Pada saya tak ada masalah, mana-mana pun boleh. Macam saya tak ada welding inspector, saya tak ada WI. Cuma bergantung pada career path tuan-tuan pilih kat mana. Macam saya fokus kepada in-service inspection. Jadi bila in-service inspection, mainly adalah API lah. Okey. Kalau nak main maintenance, nak main shutdown, nak main turnaround, ambil API. Tapi kalau tuan-tuan nak main fabrication, nak main pasal welding, nak main dekat fabricator, ambillah WI. Jadi saya rasa at the end bergantung pada tuan nak pergi masuk dekat bidang mana. Kalau kata nak main fabricator, kat fabrication, repair, WI. Okay? Kalau nak main dekat in-service inspection, API. Okay? Contoh beza saya beritahu. Kalau API inspector buat report panjang, ambil masa buat report. Kalau WI biasanya simple reporting. Dia banyak kepada review dan checklist. Okay. So itu secara general. Tapi kalau to become a very good inspector, pada saya knowledge welding inspection ni penting untuk jadi a good inspector lah. Macam saya personally, saya belajar je WI. Jadi saya tak ada ambil certification pun WI. Tapi kebanyakan traditionally macam mana orang start, dia akan start dengan NDT technician, NDT inspector, pergi ke WI, baru ambil API. Tapi sekarang ni saya tengok trending banyak fresh grad, dia habis belajar dapat pengalaman setahun, sebab syarat dia setahun je lah. Ada degree setahun pengalaman dia boleh ambil API. Jadi pada saya tidak menghalang untuk tuan-tuan, untuk Fadli ambil API pun kalau kita minat ambil API terus tanpa ambil WI. Tapi dengan ada knowledge WI sebenarnya membantu banyak untuk kita jadi well versed ataupun well rounded, all rounded lah inspector lah. Sebab bila kita inspect pun kita akan inspect welding. Jadi kita boleh cover kalau dalam maintenance ni biasanya WI ni akan cover untuk defect lah ataupun untuk repair lah yang melibatkan welding. Okey, jadi saya rasa okey, antara PCN ataupun C-Suite mana lebih okey? Glamour C-Suite lah. Okey. Dari segi international recognition dua-dua pada saya tak ada masalah. Okey. Cuma klien Glamour banyak minta C-Suite, tapi sebenarnya benda tu pada saya kalau kita boleh tunjuk atau interview walaupun kita ada PCN tapi kita boleh jawab soalan, boleh dapat kerja lah. Sebab biasanya requirement dia nak cert dalam welding inspection. Dua-dua akan diterima. Cuma saya kata klien biasanya lebih glamour C-Suite ni. Sebab apa? Maybe sebab marketing dan sebagainya lah. Okay, alright. Ada soalan lain lagi? Last question sebelum kita tamatkan sesi perkongsian kita pada tengah hari ini. Okay, insyaAllah
kita akan try untuk continue lagi sesi-sesi perkongsian perkembangan kerjaya ni pada hari-hari akan datang, insya-Allah. Okey, Encik Adam Zahir kata, okey, Fadli, terima kasih sama-sama tuan. Tuan, saya Adam Zahir, saya ada experience shutdown untuk API 576, tapi currently baru habis degree dalam infrastructure management. Target permulaan mana yang sesuai? API 576. Adam Zahir, API 576 ni API apa? 576 sekejap tak ingat. API 576. Okey. Relief device. Okey, API 576 dia tak ada uh, exam. Okey. Dia macam dia adalah standard lah yang diguna pakai lah. Cuma kalau kata nak ambil kebanyakannya based on experience lah. Kalau kata nak jadi apa ni, nak jadi apa PRV ataupun RV inspector lah. Okey. Tapi kalau kata nak ambil API, maybe saya rasa API 510 lah antara yang terdekat lah. Okay, so kalau you nak buat, maksud saya tadi nak jadi RV inspector, based on pengalaman kami sebelum ni shutdown, biasanya dia nakkan pengalaman jadi RV inspector. Sebab API dia tak ada specific cert untuk RV, untuk API 576. Okay, so kalau kata habis degree dalam infrastructure management, kalau nak ambil API, saya recommend API 510 lah. Okay. Jadi API 510 kalau ada degree dalam engineering dan juga science, perlukan 1 tahun pengalaman bekerja dan tuan-tuan boleh apply lah. Jadi kalau detail tu tuan boleh PM lah ataupun tanya saya ataupun tim saya lah untuk information lanjut. Adam Zahir. Okay, alright. Terima kasih atas soalan dan kekal sehingga ke hujung rancangan. Okay. Jadi insyaAllah kita akan tamatkan sesi live kita di sini. Jadi insyaAllah poin saya tadi yang penting adalah kita kena merancang kerjaya kita. Okay, that's why saya ceritakan dalam 5 fasa kerjaya, fasa yang kedua tadi, selepas kita explore adalah establishment. Jadi establishment adalah fasa yang kritikal yang tuan-tuan kena orang kata kena plan, kena rancang dengan baik supaya benda ni akan menentukan perjalanan karier kita selepas itu. Okay? That's why penting, antara benda penting yang saya tekankan adalah tentang technical knowledge. Jadi tuan-tuan kena fokus. Okay, peringkat awal kerja ini, get the technical knowledge. At the same time, you develop you punya leadership skill, management skills in order for you to become, orang kata, higher management lah in the future. Alright, insyaAllah saya doakan pada semua yang bersama saya, dipermudahkan urusan berpuasa sehingga ke hujungnya. Okay, diberi nikmat untuk berpuasa dan beramal ibadah. Okay, lipat gandakan amal ibadah insyaAllah. Benda orang kata pesta ibadah yang jarang-jarang ada setahun sekali. So insyaAllah rugi kalau kita tak manfaatkan sebaiknya lah untuk all the Muslim friends. Okay, dan all the best untuk career tuan-tuan. Okay, poin saya tadi, kita kena set kita punya dream big. Okay, set your goal. Okay, take action. 3 ni. Alright, insyaAllah itu saja untuk sesi perkongsian kita pada hari ini. Saya sudah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.